bang. Jangan itu. Aduh. Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Mythic Channel. Danish Aiman. Okay guys, pada video kali ni, saya nak buat reaction true horror story dengan Kait. Yes. Lama dah tak tengok saya. Okay. Okay. Jadi, jom. Kita nak tengok yang mana ni, Kait? Kita tengok Games Night. Game, boleh. Game Night. Boleh ya? Dia dah banyak episod dah. Okay, jom. See you next time. Okay. Nastan. Okay. Jadi buat iklan promote pula. Takut. Lama dah tak. I did. Oh, main game. Game apa ni? Wow. Keep. Keep. Alah, aku tak di-pause ni. Hey, keep. Kip. Kip. Aduh. Pahal. Kip. Belum apa Kip. Dah kena santau. Dah kena gasuk. Tidak balik. Aulah. Main Nintendo. Warna biru. Nintendo. Sambung balik. Jump scare. Oh, maknanya dia main game tengah-tengah malam lah ni kan? Makan apa ya? Takut apa? Takut apa pula dah lama tak tengok kan? Baik lah. Si orang. Si orang kan? Ui. Siapa bisik? Siapa bisik dia? Kan ada bunyi kan? Goreng. Lama tak tengok. Risau lah. Kau dah bangun? Kau kena tiba lagi eh? Tadi member dia dekat dalam bilik lagi. Kau tengok lah nanti. Kau nak banyak cakap ambil air sembahyang dulu sebelum tidur. Kau degil lah. Kau pergi ke tak? Panas. Kau tengok. Okay. Ma, apa nak cakap dah? Member dia hilang. Ada lagi. Member dia hilang nanti kat luar. Tante yang kat dalam bilik tu ni lain. Tak cakap. Memang kat luar dilang. Apa hal member dia ni? Dia bertadi ni. Takutlah. Dah lama dah tak tengok. Akif. Tinggi daripada POV Aidil kan. Ni Akif pula. Apa yang dia mimpi sebenarnya? Yo. Wish. Benda sebelah ada tu. Pecah. Tiga. Tu. Allah. Badanlah dia macam kena rasuk. Dia nampak kepocongan. Keep. Ayah.
Kalau dia keluar, dia jumpa balik. Apa sih yang dia jerit, dia nampak pun. Itulah, tengoklah. Ni memang dia pergi ambil makanan kan. Kan dia jumpa kat dalam bilik kan. Takut dia pusing gigi. Takutlah. Dia balik. Pintu ni kan tertutup. Apa gaiti? Dalam jantung pula. Huish. Kut. Kut lah. Sakit. Aduh. Aku jump scare tu. Habis belum? Dah. Habis dah. Aduh. Sakit jantung lah. Okay guys. Jadi. Tu je lah kot. Ha. Tak sanggup lah nak tengok muka sendiri. Nanti tu medit. Itulah. Takut. Okay. Dia last tu. Last dia tu memang jump scare lah. Tepuk, tak, tak. Saya macam mula ingatkan dah habis tau. Ingatkan dah habis. Jadi saya macam tak kisah sangat. Tengok-tengok ada pocong. Jadi tu je lah kot kan. Ada gak? Tak ada lagi kan? Tak ada dah. Okay. Jadi kalau korang nak lagi, korang boleh komen kat bawah. Kita jumpa di next video. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay, tak apa. Boleh.